Ada. Panggil. Okey, dah habis sekolah. Jom balik. Dah habis dah sekolah. Ayam, sekolah dah habis. Raikal. Jom balik. Jom balik, dah habis sekolah dah. Sekolah dah habis dah, jom balik. Dah habis sekolah dah, jom balik. Jom. Dah habis sekolah dah, jom. Dah habis. Tolak. Dah balik dah lah. Kan dah pergi? Kan dah pergi? Tolak. Dah balik lah. Balik dah. Tolak. Dia kunci lah kau. Dia kunci. Pintu kunci dah. Pintu dah kunci. Esok lah kita datang. Jom. Esok lah. Okay? Bye-bye. Tata. Tata cikgu. Tata cikgu sebab Tata cikgu. Tata cikgu. Tak ada ayam. Kita beli lah. Jom beli. Nak beli tak? Nak beli? Jom beli jom. Pergi beli jom. Pergi beli eh. Kita pergi beli jom. Ayam ke tadi? Tu sampai dah. Siapa tu? Buat apa pakai lagi benda tu? Urus setia ke? Orang ambil makanan. Urus setia untuk hari ni. Nak. Kecil-kecil lagi. Nak masuk situ? Lagi masuk. Nak masuk ke? Ayah. Ada lagi masuk. Ada lagi. Masuk. Go. Go. Lagi masuk. Masuk situ jom. Ni. Masuk. Bye. Okay, go. Ya Allah, ya Allah. Seram. Nak gemang pun lah yang gamit ni. Ya Allah, nak pergi ke mana dia? Bye. Ya Allah, dia nak pergi ke mana? Bye. Umi balik dulu eh. Umi balik dulu ya. Bye. Mama is gone.